Katanya Nabil, untuk pelakon-pelakon Darah Panas ni kita ada 3 orang. Tapi salah seorang ni tak dapat sempat datang. Bukan tak dapat, tak sempat sampai lagi. Oh, belum sampai lagi? On the ways lagi. On the ways. Ayatkan dia keluar makan dengan saya je lambat rupanya untuk meletak ulas terlambat. Janganlah cerita yang cerita luar. Maknanya dia memang jenis yang pelambat lah. Pelambat. Dekat studio kita ada Shahnaz Ahmad. Hai. Kita ada Abang Sofi Jikan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini dia pelakon-pelakon filem yang akan ditayangkan tak lama lagi. Filem berjudul Darah Panas. Tapi bila tengok trailer, dah lama juga buat sebenarnya. 2012 Filem tu kita buat 2012 lah. Jadi jenis peram je. Jenis peram. Dia peram lain macam sikit. Lagi lama peram peram. Peram lagi bagus. Ya, lebih kurang macam itulah. Sebab 2012 lama dah. Jadi dia akan ditayangkan bila ni? 4 Jun. Ya, 4 Jun. 4 Jun. Tahun ni. Yes, 4 Jun. 4 Jun. Tahun depan. 4 Jun. Okey. Dan okey, apa? Dan apa? Tanya. 4 Jun, pelakonnya Sofi Jikan, Shahnaz dan Fathia. Shahnaz sendiri dalam filem ni, bila orang tengok sebenarnya Shahnaz... okey, kita nak jumpa Fathia sekali. Kita jumpa Fathia terus. Yes. Baru mengumpat. Terus sampai. Sekejap, dia tengah pasang mic. Okey. Tak apa. Aku nak cakap Shahnaz sendiri, bila tengok, memang Shahnaz memilih... Watak Shahnaz tak pernah sama. Mesti berbeza-beza. Lain sikit. And you pilih, you memang pilih watak and skrip kan? Saya pilih watak, saya pilih skrip dan saya pilih cerita lah. I mean, yang orang kata, kalau kita tak reti nak buat cerita tu, baik jangan try lah kan. Ha. Bukan tak reti. I mean, kalau kita tak mampu carry karakter. Tak pandai. Tak kredit. So kalau kita boleh, kita bawa macam tu. So maknanya Shahnaz akan ambil baca dulu macam ni aku boleh carry. Dia boleh digest tak boleh digest. Kalau kita sendiri tak faham karakter tu, buat apa kita nak buat? Betul. Cerita pun kena faham. Macam abang Sophie sendiri. Karakter yang abang dapat kebanyakan watak dia memang lain macam lah ni. Kali ni saya kena goda perempuan. Tapi bukan. Saya tak faham tu macam mana perempuan boleh tegur goda saya. Susah tu kan. Tapi saya try. Goda tak yang penting? Saya tak jual muka saya lah. Saya dalam Facebook tu saya letak gambar Nabil. Jadi perempuan tu goda gambar Nabil. Boleh ke jual muka Nabil? Tak tahu lah perempuan tu goda. Badi je boleh jual. Boleh. Saya jual dengan body sekali lah Abil. Tak, cerita ni maknanya saya gunakan orang lain lah. Ni body Nabil sebelum workout. Ni selepas. Selepas. Yes. Oh, maknanya dalam cerita ni abang memang betul-betul gunakan muka dengan wajah orang lain. Sampai perempuan tergoda, lepas tu bawa abang sapu. Yes. Lebih kurang macam itulah. Saya cuba bagi you satu visual. You bayangkan sendiri. Sebab cerita ni memang lain pada yang lain. Satu lagi, you boleh tengok saya sebagai penggoda. Dan macam mana pula saya boleh jual. Sebenarnya saya dah tergoda dengan perempuan tu. Tapi saya sanggup jual dia pula. Sebab saya lebih tergoda dengan wang ringgit. Saya tak faham tu. Sebab sebenarnya laki-laki tak heran duit. Dia lebih heran dengan perempuan. Ada lah laki heran duit. Yang perempuan je heran duit. Laki pun. Ada. Tapi itulah saya jadi laki macam tu. Kita pun tanya juga tentang watak yang Shahnaz pegang. Adi. Adi. Sebelum tu kita wala wala sekejap. Kembali selepas ini meletak. Meletak. Pom. Wuh, terima kasih kerana masih lagi menonton Meletop. Ini dia Fathia. Latih. Dah lah, lambat pakai baju tidur je datang. Ya, senang terus balik ke tidur. Comel lah baju ni. Thank you. Main-main kau. Moschino tau. Baiklah. Moschino. Kita back to soalan kepada Shahnaz tadi. Karakter Adi. Adi Putra. Adi. Apa hal? Nama penuh dia Adi. Nama penuh dia Adi. Adiput. Okay, Adiput. Tak faham. Okey, lepas tu? Okey, karakter dia. Dia orang kata dia ada dua jenis kejahatan. Orang kata kan selalu dia jahat antara smuggle perempuan ataupun human trafficking ataupun dia ke arah yang dadah ke apa semua. So, Adi ni dia punya jahat, dia adalah pusher. Orang cakap. So apa orang nak cakap, kelebihan dia kat sini, dia walaupun dia pusher ke, dia buat apa ke, dia punya hati dia tu bukan kepada untuk perdagangan perempuan. Dia tak sanggup jual lah. So orang ni sebelah saya ni adalah pedagang yang berjaya. So saya dengan dia mula-mula kami best friend. Sembuh elu aku. Kena cak pipi aku. Sorry lah, aku buat macam mana. Berharap? Boleh kan? Alah Shahnaz Ahmad, apa nak ingat? Habis tu, bila ada konflik sikit dekat situ,
konflik dan juga komplik, saya dengan dia dah tak apa-apa ngamah. Oh, bergaduh lah. Kami jadi bermusuhan lah. Bermusuh-musuhan pula lepas tu. Macam Fatia lah sendiri kan, memang kebanyakan sih memang seksi lah kan. Sebab seksi jugalah. Kes apa? Tapi kan sebenarnya, ingat tak masa awal-awal, baju sebenarnya lagi seksi. Lagi revealing, lagi memang lagi seksi. So Fatia macam tengok baju tu, Fatia macam pengsan. So Fatia macam, Fatia cakap stop sekejap, Fatia nak pergi beli baju yang tak seksi sangat. Sebab sebelum memang lagi, ya Allah, pengsan. Tapi ikut cerita tu memang kena berpakaian seksi sebegitu atau tak? Dia dijual gitu. So, dia dilacurkan. So, macam saya, banyak scene dengan dia, saya bawa dia lari lah, apa semua kan terselak-terselak. Tak selesa dia sebab scene tu banyak naik motor. Macam mana kalau pakai skirt pendek naik motor? Tadi ada gosip. Berangin. Gosip tangga ketiga tadi dia cakap pasal gambar you yang di superimpose and everything. Itu apa cerita punya? Itu dalam movie ke ataupun? Tak. Okay, sini. Diorang letak gosip tu, diorang cakap tu gambar I. But it's obvious that it's not, tak sama langsung muka. Tapi ada juga yang percaya tau. Yelah, orang. Ada serious kot. Tak ada. Tak ada langsung. Elok lagi yang gambar tu. Tahu tak apa? Taklah. Tak. Muka perempuan tu macam Korea-Korea. Yes, betul. Memang nak. Ni dekat leher pun nampaklah dia punya kantoi dia tu. Taklah ini dia sambung kepala dengan badan. Tapi bukan Fatia lah. Memang. Okay. Dengar kan? Dah dengar bukan Fatia. So kita akan tengok Gossip Number 1 minggu ini. Roll it! Hubungan direstui keluarga, Akim tunggu Stacey dapat seru untuk peluk Islam. Akim juga kalau boleh nak beli rumah sendiri dulu untuk tempat Stacey berteduh sebelum bergelar suami. Kita doa-doakan yang terbaik untuk pasangan ini, wahai sahabat-sahabat semua. InsyaAllah kalau ada jodoh mereka. Ya. Okey. Mari kita cakap sikit pasal filem lah. Macam Sophie sendiri rasa bila banyak filem-filem yang bagus sekarang, kualiti yang bagus tapi masih tak dapat sambutan oleh orang ramai kan. Apa yang orang nak tengok sebenarnya, bang? Apa yang orang think that this movie akan make it? Boleh bagi. I always believe that good film will have a good audience. Yes. I mean, the movie speak for itself, you know. Masa filem tu dia akan mencapai keluar. Itu pesan Ramli. Filem yang kuat, bahasa dia akan sampai kepada masyarakat. Betul. Saya masih percaya bahawa filem yang baik, diadun dengan baik, masih ada ruang potensi dan dimarket dengan baik. Dia harus keseluruhannya, sinergi dia bagus, insyaAllah. Belum ada filem yang bagus rekod dia yang gagal di pasaran. Betul. Mungkin filem itu bagus tapi terlalu artistik, membebankan penonton, ada setengah-setengah. Mungkin. Tapi kalau filem yang diadun dengan cukup-cukup rasa, dia boleh sampai lah. InsyaAllah. Paling simple formula, mie goreng mamak. Simple, tak ada apa. Tak ada udang, tak ada ayam, tak ada butuh. Mie goreng mamak. Tapi boleh jual. Everybody goes for awam mie goreng mamak. So, kalau filem Malaysia boleh buat seringkas itu, atau sehebat-hebat macam ayam penyet, berhasiat, atau ayam burung puyuh, kan? You have quality, you got it, man. Yeah. So, saya akan filem ini menawarkan quality. Untuk orang yang suka panas-panas, darah panas. Orang muda-muda, orang muda-muda boleh layan cerita ini. Saya feel. Syahda semengacau. Dia bagi semangat. Darah panas. Darah panas dia punya panas eh. Hari pertama kita shoot eh. Dah panas. Kita ada pertumpahan darah. Kita orang ingat darah tumpah betul. Rupanya sirap kemarin. Betul. Kat set. Betul. Ini kejadian. Cakap pasal benda ini tu. Ini kejadian sebenar. Syahda sendiri ada meninggalkan set sebab marah kepada kru. Dengan kru, dengan penerbit semua. Apa cerita? Bergaduh dah. Panas. Panas set bergaduh. Apa benda kita cakap ni? Tak. Ini Syahda memang masa tu memang in character sangat ke sampai. Bukan. Belum masuk lagi. Belum masuk lagi. Belum start lagi. Belum start lagi. So what happened? Cerita. Adalah orang kata komplikasi. Komplikasi. Komplikasi masa because satu pasal baju Fatia is not ready apa semua, so masa tu agak stress. Bukan kau tengah dating dia kacau. Astagfirullahalazim. Mana dah kita dia dating. Dia nak fly pergi China dah cepat. Aduh, kisahlah. Kasih meletup lagi. Tapi masalahnya kat situ, cara dia penyampaian yang kita faham dekat situ. Komunikasi lah. Komunikasi barrier. So dekat situ, syaitan sudah masuk. Berlaku pertumbuhan sirap lah. Tapi bukan soal kau sebab memang karakter dia. Abang kena panas. Abang kena panas, bang. Betul. Malam Keajaiban Cinta Rosa to Rosa. Baru-baru ni apa? Kau punya lari teruja. Kau punya mana? Apa kau macam nak potong korang dah? Syok sangat lah. Betul. Malam Keajaiban Cinta Rosa. Kita tengok apa yang berlaku di sekitar persembahan Dato' Rosa. Konsert baru-baru ni. Ajaibnya cinta itu. Memang meriah betul konsert Rosa baru-baru ni. Jadi Abang Sophie, Encik Shahnaz, Encik Fatia. Sila.
ajak orang untuk tengok filem Darah Panas ni. Silakan. Dah habis ke dorong ni? Dah habis dah. Bagi Fatia cakap lah, kita dah cakap. Ah, boleh. Dah pergi banyak dah. Fatia tak cakap apa. Just jangan lupa lah tengok Darah Panas ni. Bila? 4 Jun. 4 Jun. Jangan lupa ramai-ramai kita tengok Darah Panas lupa ni. Wagam. Tengok apa yang panas sebenarnya. Okey. Okey, daripada saya, jangan lupa datang ramai-ramai support local film kita. Pada 4 hari bulan Jun ni, Darah Panas ada lakonan hebat daripada brother-brother macam Abang Sofi, Fatia dan juga ramai lagi pelakon Adam apa semua. So, datang ramai-ramai support film kita. Yes. Sebab tenat sangat dah film kita ni. Tak rugi bayar RM9 ke RM10 ke ini. Kalau nak pergi Selasa murah sikit, janji support je, tak kisah. Okay. Bukan duit yang jadi ukuran, okay, support. Abang Sofi, the hottest blood and the hottest movie of the year. Ooh. Darah Panas. Gitu. Alright, okay, thank you so much, alright, guys. Thank you, guys. Thank you very much. Sekejap lagi kita akan bersama dengan Dewi Remaja. Dewi. Boleh? Silakan. Peneman saya. Kembali selepas ini, Malah Talk.